dulu tu. Ha, maka limau kasai. Limau untuk berasa yang zahir, kasai untuk membuang daki-daki. Nyawa mak wadalu kaladang, kadahik, kabonca, daki banyak. Maka digesek jauh papa, jauh bawah, ditumbuk, tanpa jauh kuning, tanpa jauh apa dulu, napaun apa nama rumah. Itu dulu tu. Kalau kini lulur nama itu pak. Mengilang-ilang daki itu lulur. Tasrahlah. Bawa sunat mandi taubat. Contoh apa Ustaz? Sama je mandi wajib. Oh, ikum pamonya gayung. Gayung tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat je aku mandi sunat taubat lillahi ta'ala. Silakan. Sudah basah badan tu sodok. Lepola limau tu datang. Udah tu, lepola kasai. Ustaz, dan tak ada mandi taubat Ustaz. Mandi balimau kasainya, apa niatnya tu Ustaz? Tak tentu dia tanda. Iya, nak ada dalam kitab dan tanya. Sunat mandi balimau kasai. Niat atau lafaz niat mandi limau bakasai. Tak tentu dan tak. Cuma ada dulu datuk-datuk mandi. Tuk-tuk. Iya, iya. Apa niat ke tuk mandi balimau kasai kami? Tak tentu dan kami tuk. Deh. Tak tentu dan tak kami nak ngaji. Tu apa dia tuk baca? Tak ada dulu. Atau mengapa dia datuk bakasai limau kau macam kau kau? Kami berpantun-pantun je yang. Oh. Apa pun ni tu. Dek, jangan suatu Allah leh. Tanya mengaji je lah kalau tanya ke guru. Baiklah kami itu. Ada ngau leh lah. Adik baiklah dek datuk tu. Niat mandi bakasai jo pantun. Apa pantun Ustaz? Dah ngau leh lah mua. Si uci-uci talotak dalam talam. Ikui ni ya. Suatu lah kami. Si uci-uci talotak dalam talam. Sengaja aku basuci dilu ke dalam ni. Haa. Ale pola kasai rang ni. Jadi amak dan ayah nan jole sebelum awak masuk puasa, kojo nan kan awak buat mandi sunat taubat, lakukan sumayang sunat taubat, sudah itu banyak berzikir. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Tidak lompat pun ni, contoh susah tak malu lagu. Boleh ya? Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah Minal khatai. Apa nak lompat? Tasrah lah. Sobik lah. Lai faham amat. Amat lai faham amat ke? Alun-alun lah kan? Pi matul lah kocik. Nampak dapur dah. Biarlah. Mungkin dia keturunan kocik matuh kan ni. Jadi solat sunat taubat. Taubat awak sebelum masuk Ramadan ni. Supaya berasa hati awak. Ya, kalau tak taubat sama ayah. Hati awak kau busuk. Tengok apa? Hati alam busuk itu. Bagaikan pucuk kumpulan jalur. Oi, hei, amat. Iko dianggap kau kandang ayam. Mohon maaf. Iko menjaga ancak tak kandang ayam. Diumpamakan supaya paham awak. Ada munsang di dalam. Ayam ngeliliang-ngeliliang tak masuk. Pasti boleh pintu. Bapak ni musang. Kek kau main, kek kau main. Cobian kan dia cobian. Kau main, kau main. Lai ayam kau balik. Bapak tahu lah sonjo ayi lah. Nak malam lah. Ayam nak masuk. Kata musang, kau main. Dan kunyah. Kau main, kau main. Akhirnya musang belok-belok nak masuk. Tak jadi. Belok-belok nak masuk. Tak jadi. Kenapa sama ayah ke musang godang di dalam? Contoh tujuh awak ku sama ayah. Kalau tidak awak tobat, tidak berhasil diikan masuk puasa. Puasa awak suruh baca Quran. Impak. Impak wakab sadaqah. Tidak masuk ke dalam dah sama ayah. Nyo dalam kogodang munsangnya. Mak. Oh mak. Bu. Ibu ala pernah nengok munsang. Lah. Ala pona mamali awak munsang. Ala pona jadi munsang. Kau makin nangis boleh ya. Awak ngaji nak lama-lama. Bisa-bisa sama ayah kau cakap. Sampai jandu boleh lah. Amat-amat sanggup semua kau sampai jandu boleh? Apa-apa pemuda sanggup? Dan tak sanggup. Jadi sama ayah munsangnya godang, puasa ndak masuk, tarawih ndak masuk, Al-Quran ndak masuk, zikir ndak masuk. Kenapa ndak masuknya ke munsangnya godang di dalam?
Apo sat sombong angku congka riati dongki pitona adu domba. Iko penyakit Indonesia apa? Tak penyakit kampung awak je lah. Indonesia. Hei. Bu. Pona ibu nengok uang sombong. Dan ulang balik. Pernah ibu nampak sombong ancak buuk, awun atau busuk? Pernah nampak? Tidak. Pernah ibu nampak uang sombong? Ui, pernah ibu nampak uang sombong? Lain. Pernah ibu jadi uang sombong? Jawa ya? Tidak. Inyo jenis ni elok. Nengok uang sombong tak payah. Dapat ibu umat sana ikut. Kau pintu godang. Dapat boleh almari. Bawa don almari ke pintu godang yang nampak di uang tuan. Sombong. Padahal almari bawa boleh kredit. Ini sombong ni. Kalau ada sombong, Allah Ta'ala tak nemo amal ibadat. Iblis dialau dari surga, aba wastakbaro. Sombong dek takabu. Kalau tak dedeyan, kalau tak dedeyan, tak jadi. Kalau tak dedeyan tu, tanah masjid dia tak selesai. Dedeyan petang tu. Jangan cuba-cuba macam itu. Tak ni Allah Ta'ala. Walaupun dia awak, tapi jangan ada dalam hati tu rasa aba wastakbaro, sombong dan takabu. Dek basamu selesai. Iyo tu nak. Tunangkan wak tanam. Yang kedua, amat ayah pemuda remaja. Awak ika da'amu amal ibadat masuk ke dalam hati awak. Kenapa Ustaz? Penyakit yang kedua, iri hati. Iri hati. Kayu orang awak dan sosak ongok. Buat rumah orang awak dan mantap-bantah. Boleh motor orang awak dan bawa awak. Ini tak berhenti awak, tapi tinggalnya.